daripada Boy, wakil untuk ke next season. Betul. 5. Untuk saya nak cakap dekat awak, saya nak call out awak untuk AI Championship. Jangan sebab awak, kau. Weh, tantang lu. Lawan gue ni. Mana? Nazrul buncit, peluk buncit. Jom, jumpa aku di AI Championship. Wah. Wah, saya akan pakai macam Arif. Wah. Okey, so hari ni alhamdulillah kita pada hari Jumaat dan saya antara orang yang paling lambat balik daripada office AI team. Kita dah settle tadi kita punya training. Ya, sekarang kita ada Papa Boy. Yeah. So kita ada Makan sebagai cameraman dan kita ada Ihin dan Lukman. Itu aja yang ada kat AI team kat office sekarang. Jadi untuk korang yang menonton, welcome back to my channel. Yang mana belum subscribe, korang boleh tekan butang subscribe di bawah. Korang boleh pergi ambil nasi sekarang ataupun any juadah yang korang nak makan sambil layan konten ini. Tak apa, buang masa. Let's go. Okay, nampak itu dia muka Makan. Makan pun nak penat kan? Mai kau, Mak? Lame. Pilih. Sebelum tu lame Poira. Lepas main Poira, ayo lume. Tapi gila nak masuk Evo ni. Sesek mue lah. Fighter. Oh, sesek fighter gila. Yang ada sekarang, kita ada masuk training untuk AI team. InsyaAllah for next season. Jadi, saya alang-alang kita jadi gini ni jarang-jarang. For the first time, saya nak tanya pendapat fighter-fighter kita lah. Macam mana perasaan dan bila kita alami sendiri, betapa penatnya dia tu. Tak cukup nafas. Apa korang boleh dengar apa kata-kata daripada Boy, wakil untuk ke next season. Betul. 5. Ramai orang kata, nah, boleh lah jadi fighter kalau macam ni. Boleh jadi fighter. Korang pandang rendah dekat fighter yang Malaysia hantar. Yes. Macam influencer, Aisyah ke apa semua kan. Tapi bila kau rasa sendiri dekat ring kan, penat dia, double penat. Boy try main dengan Riz tadi, rasa dia penat gila. Memang rasa orang kata itu berapa round kan? Oh, itu baru kita orang main seminit-seminit, dua round. Dua minit baru kita main, diorang dua minit, enam minit diorang main. Benda ni tak adalah mudah. And, jadi kalau korang rasa korang nak jadi fighter, stamina number one. Lepas tu kekerasan tu baru. Thank you daripada Papa Boy. Okay, Papa Boy ni, dia ada jiwa fighter gak. Tapi bila kita alami sendiri, dia akui benda tu. So, betul lah ramai yang komen patut hantar yang lain apa semua eh. Memang kita ramai fighter. Tapi bila kalau alami sendiri, kita pun nak kata orang kat dalam ring tu. Sebab suasana dia memang penat. Kalau yang mana tak pernah masuk ring, wui, pancit man. Diorang main sampai berapa round? Ada 8 round saya tengok itu. So, stamina number 1 dan agility, lepas tu ketahanan. Dia macam kita tengok Aisyah. Walaupun dia penat tapi dia tak tumbang, tak KO. So, kita boleh bagi respect lah benda tu. Jadi, kita akan tanya Makan macam mana perasaan dia. Okay, Mak. Okay lah, aku first time masuk macam main boxing apa semua eh. Okay lah, bagi saya nak jadi fighter ni tak senang. Dia memerlukan skill, apa tu dia kata skill, defense, stamina lah paling penting. Macam set ni macam stamina tu memang paling penting sekali. Kalau tak ada stamina mu kurang, automatik makan rasa penat gila babi duduk dari tu. Ui, dia boleh blank tu. Dia boleh hitam make up. Bam. Kita main sini ya. Tak adalah main muka. Kalau ni main muka, terus gelak mata tau tak? Ya. Yeah. Gelak mata tu automatik boleh KO. Betul. Ya. Yeah. So, tak jadi fighter ni tak senang lah. Untuk fighter-fighter di luar sana, kita orang respect korang. Korang memang terbaik lah. Boleh sampai apa ni? Boleh sampai tahap tu. Betul. Okay, thank you Makan. Kita dengar kata-kata daripada Ihin. Ihin sini. Mudah alami sikit lah tu. Like 1% lah, like 2%. Daripada... Ya, betul-betul. Betul-betul. So, macam mana perasaan kau kat bila training tadi? Oh, tadi walaupun main seminit je, tapi dah rasa dia punya penat. Macam diorang main 2 minit. Dan yang terfikir, macam mana Mike Tyson boleh sampai berapa round? Banyak round. 10 round kan? Pada umur 58. Ui, padu. Macam mana dia boleh maintain dia punya stamina tu? Yes, tak tumbang kan? Tak tumbang. Sebab kita tahu lepas dia tengok Beyond 4 tu, baru kita tahu macam mana dia punya penat semua tu. Yeah. Walaupun dah training ke apa, still rasa. Macam kita tak ada training apa, dah rasa penat. Dan best, paling best dapat tumbuk tu lah. Rasa puas lah. Puas. Tapi tak dapat main kepala, tak puas lah. Tak cukup buas lah terap main kepala. Kena off camera itu. Okay, so apa yang cakap tu betul. Kita memang betul-betul penat kat sana. Kalau macam orang yang tak boleh, kalau stamina rendah gila, dia akan blackout. Pam! KO dia akan hitam gitu. Itu kita tak main muka lagi. Bila kena kepala, faham kita punya mata menurun. Dan dia senang lagi untuk hitam, untuk blackout. Boxing ni penat. Latihan pun dah penat.
kalau real life lagi penat dengan adrenaline naik tutup. Jadi doakan untuk boy makan Ihin, dia akan join untuk next season insyaallah. Tak apa eh. Iaitu Beyond 5. Jadi korang jangan lupa support dia orang. Kita akan tanya lagi seorang sebelum kita end content, iaitu Lukman. Sebab dia join bersama kita untuk training hari ini. So sekarang kita ada Abim eh. Ya. Macam mana perasaan anda alami sendiri training untuk boxing ni? Dia sedap benarnya, sedap benda ni. Walaupun tapi susah lah, susah lah. Sebab kita cover badan saja ni. Kalau kena temukok ni, lagi stamina kita ke drop lah. Tapi aku nampak mu tak letih mana. Hebat kan dah, hebat lah mengkontrol. Aku, kalau tengok tadi, mak duk tumbuk-tumbuk aku lah. Mak ke benda tak? Tapi aku tak, aku tak gaduh. Relax. Aku tahu main guna penat tak? Okay, so Abang Mei dia akan masuk juga untuk Beyond 5. Dia akan nyambil. Patah tulang aku eh. Dia akan cuba masuk calon lah. So, calon high concert. Uih, high concert? Aku nak jadi Kaha. Kapla? High concert. Sambung. Wah. Kapla high concert. Wah, jadi Abang Mei. Tak sih masuk Beyond? Tak sih masuk Beyond? Masih masuk Beyond? Ya gini, kalau nak masuk Beyond boleh lah. Tapi kena cari lawan yang sepadan lah. Boleh, kita cari lawan sepadan. Kau. Itu maksudnya Raul. Okey, macam Raul. Okey, kita cari yang experience dia tak ada lah, sama dengan kita lah. Sama-sama kosong naik atas tu. Aku kosong. Ha. Mu berat. Aku kayaknya. Gitu, makan. Makan berat mu apa? Anik dengan sulung. Saya berat. Oh, saya dua ke? Okey. Kita cari sponsor untuk saya lawan dua ke? Mung dulu ya. Aku berat 4-4-4-5-4-3. Okey, siapa ya kalau saya berat 4 range hingga 4-4-4-3 4-5 ke bawah, kalau mana call out untuk next season MAP ataupun lah, kita main MHC. Liga Pro. Liga Amatur untuk AI Championship kita akan berebut. Sungguh dah ni? Sungguh call out ni. Boleh. Okay, untuk yang berat tu, korang boleh call out dekat TikTok. Aku nak lawan Nazro, Aku call out Nazro. Wah. Nazro Izham. Ha. Okay. Okay, biar jadi lah. Biar jadi. Papa Boy nak call out siapa? Daddy. Nak call out siapa untuk Championship AI? Daddy. Influencer kau? Influencer. Okay, kalau influencer tak? Yeah. Selain AI team lah. Tak kisah AI team ke Indonesia ke Brunei ke Thailand ke. Berat boy bang. Buat kau mantap mek. Wuih, buat kau seru siap. Buat kau. Tu bukan influencer tu. Fighter. Buat kau ataupun Ni. Aku tahu. Gus Superbond ataupun Superleg. Ni. Gus. Gus Miftah. Okay, aku cari lawan untuk mu. Okay, aku set up Boyra versus Kairul Amin. Wow. Okay. Kairul Amin. Boleh. Call out Kairul Amin, okay? Tak boleh lah. You bagi bantuan banjir. Tak boleh. You busy bagi bantuan banjir. Payah habis lah. Boleh lepek eh. Tak ada training. Gus lah. Aku rasa Gus okay ke? Gus Miftah lah. Sebab you korang ajar tak? Oh, ngau gitu, macam kocok balo gitu. Wah, kalau kena yang muak mana pun? Aku tak ada. Penjaga nombor 2, pergi dulu. Apa tegus? Tegus, main beru. Tahu demo penceramah tahu. Demo ada ilmu, cuma manusia sama. Apa? Manusia sama, tak ada mu. Istimewa tak ada. Apa ni biar. Sorry. Bawa emosi. Okay. So itu dia. Mu call out siapa? Mu call out siapa? Aku. Aku call out tapi tak sama berat. Berapa berat dia? Aku tunggu lah pada berat dia. Aku call out kau untuk AI Championship. Okey. Aku call out engkau. Aku mahu bermain sama engkau. Ya, bermain. Aku mahu call out. Ya, jangan macam-macam ya. Kalau menang dapat. Oh. Bercanda tak ada lagi gurau-gurau. Okey, so untuk yang terakhir, fighter kita Ihin. Mu nak call out siapa untuk Championship AI? Wow. Serius ah? Ya, indah training seminggu ni.
Wow, okay. Proper call out. Saya nak cakap dekat awak, saya nak call out awak untuk AI chip chip. Jangan sebab awak kau. Kau. Bagi dia takut. Kalau kau berani, mai datang sini. Fight AI chip chip. Call out ni. Call out. Ui. Kalau berani, mari. Kalau takut, tidur. Mau hidup. Tak tu dia reply komen. Kau siapa? Okay guys, so itu dia konten short konten untuk hari ini, pandangan kita orang training. Gue tantang lu. Lawan gue ni. Mana? AI Championship, okay? Kalau gue dapat kalah lu, gue bakal menikah sama okay, kepada Nazrul si perut buncit. Terima tantangan aku, buncit. Hey, dasar perut buncit tak ada kerja. Hey, gua buat sikit ni kan. Gua buat bantu memang ajalah. Aduh, nak perlu tiup aku. Nanti editor saya. Nazrul buncit, perut buncit. Jom, jumpa aku di AI Championship. Ah, kepada gua tantang lu. Berat 50-50. Kalau lu berani, kita lawan di office AI team. Siapa benar, gue akan kasih RM100,000. Aku nak call out Celos. Wow, CEO Bion. CEO Bion, let's go. Di berat 100. Bukti yang kena naik berat. Faham, berat sikit. Okay guys, so itu dia konten untuk kali ni. Kita cuma nak share experience kita and hope tak ada lagi komen-komen yang boleh hantar orang lain, orang lain. Sebab betul dalam tu memang penat. Jadi kita support sahajalah. Sampai jumpa episod. Thank you so much tengok sampai habis. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Untuk tengok training kita orang, korang boleh tengok dekat content Ihin. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.